Nak Johan ke naik Johan dulu? Hari ini bermati, saya pasti hadiri semua melihat adik-adik kita pula memperagakan pakaian tradisional berkenaan. Jadi, tanpa melengahkan masa, dipersilakan Marissa Nur Humaira binti Muhammad Najib dan Haifa Syamina binti Hasbullah. Marissa dan Haifa memperagakan baju kebaya Baba Nyonya. Silakan Iman Aumi binti Muhammad Saiful Syamsul memperagakan baju jinsaf dan Nawra Humaira binti Muhammad Azharin Azmin yang memperagakan hanfu, iaitu baju dinasti hitam. Dipersilakan Nur Hasha Akila binti Halim dan Nur Aumi Humaira binti Muhammad Hazwan. Hadirin dan hadirat sekalian, dipersilakan Sharifah Nur Alia binti Syed Sufi yang memperagakan baju hanfu dari dinasti Cina Utara. Seterusnya, kita beralih pula kepada baju kaum India. Dipersilakan Jayashri anak perempuan Tulasi Nathan yang memperagakan Lenga dan Samitra anak perempuan Tiaga Rajan yang memperagakan Punja Bisu. Dipersilakan Ariana Sofia binti Muhammad Alif dan Darshika anak perempuan Magis Baran yang memperagakan Sari. Dipersilakan Yara binti Akram Ahmed yang memperagakan Sari berwarna merah jambu, emas dan hijau. Seterusnya, kita beralih pula kepada baju tradisional suku kaum di Sabah dan Sarawak. Dipersilakan Ronaldari Syakili dan Syafia Nur Sabrin binti Muhammad Fikri yang memperagakan baju Kalazan Yusuf. Dipersilakan Nur Aira Safia binti Muhammad Noriman dan Nur Ashifa Aulia binti Muhammad Ashraf. Aira memperagakan baju suku kaum Dusun Tindal dan Ashifa memperagakan baju Kadazan. Hadirin yang dihormati, dipersilakan Chana Fadia binti Muhammad Faris memperagakan baju suku kaum Dusun. Dipersilakan Nur Arisa Naila binti Muhammad Amirul Idwan yang memperagakan baju kurung songket. Peserta-peserta yang seterusnya akan memperagakan baju Puteri Perak. Dipersilakan Dia Khalisha binti Muhammad Nazaruddin.
Tuan, semuanya binti Muhammad dan Ruth. Seterusnya dipersilakan Mia Nur Fatihah binti Wan Muhammad Faisal. Akhir sekali dipersilakan Nur Aini Sofia binti Muhammad Noriman. Later that same evening. Tempat ketiga jatuh kepada Mia Nur Fatihah binti Wan Muhammad Faisal. Tahniah diucapkan. Naib Johan jatuh kepada Sumaya binti Muhammad Najib. Johan pakaian tradisional Hari Kebangsaan tahun 2023 jatuh kepada Syarifah Nur Alia binti Said Sufi.